Kerajaan maritim terletak di lembah sungai di kawasan pesisir pantai. Pada peringkat awal, anggota masyarakatnya menjalankan kegiatan menangkap ikan dan memungut hasil laut. Tempatan ini kemudian berkembang menjadi perkampungan nelayan. Dan pelabuhan pembekal. Apabila terbentuknya kerajaan, pelabuhan ini berkembang maju dan menjadi pelabuhan kerajaan. Pelabuhan ini akhirnya berkembang menjadi pelabuhan entry port. Pada abad kelima Masihi, beberapa buah kerajaan dan pelabuhan entry port telah muncul di Kepulauan Melayu dan di beberapa bahagian Asia Tenggara yang lain. Contohnya, Kerajaan Champa, Chieh Tu, dan Kedah Tua. Kerajaan Champa terletak di tanah besar Asia Tenggara. Kerajaan ini diasaskan sekitar tahun 192 Masihi oleh Chu Lien. Raja Champa dipengaruhi oleh agama Hindu. Pelabuhan Kerajaan Champa yang terkenal ialah Indrapura. Kerajaan ini telah diperintah oleh 14 dinasti. Pada akhir kurun ke-13, Kerajaan Champa menerima pengaruh Cina. Walau bagaimanapun, pengaruh Cina lenyap pada abad ke-15 Masihi. Menurut sumber Sanskrit, pada tahun 400 Masihi, Kerajaan Champa diterajui oleh Bandravamom. Kerajaan maritim yang lain ialah Chieh Tu. Kerajaan ini diasaskan oleh Raja Gautama pada abad ke-6 Masihi. Dokumen penting yang menjadi bukti kewujudan Kerajaan Chieh Tu ialah Chieh Tu Goji. Menurut catatan I Ching, Chieh Tu bermaksud tanah merah, iaitu sempena tanah di tapak kerajaan tersebut yang kebanyakannya berwarna merah. Berdasarkan sumber dari China, sejarawan berpendapat kerajaan Chieh Tu terletak di tepi Sungai Kelantan. Berdasarkan bukti pelayaran kumpulan pedagang ke Champa di Vietnam Selatan yang mengambil masa 10 hari. Kerajaan Chieh Tu mempunyai pemerintahan yang tersusun. Kerajaan yang menerima pengaruh Hindu ini diperintah oleh seorang raja yang berkuasa mutlak. Raja Chieh Tu dibantu oleh 3 orang menteri, termasuk menteri yang mengawal hal ehwal politik dan pentadbiran undang-undang jenayah. Sebuah lagi kerajaan maritim yang terkenal di semenanjung tanah Melayu ialah Kerajaan Kedah Tua yang diasaskan pada abad ke-5 Masihi. Menurut sumber India, kerajaan ini dikenali sebagai Kataha. Manakala menurut catatan I Ching,
Kedah tua disebut juga sebagai Cihca. Pada peringkat awal, Sungai Mas merupakan pelabuhan utama kerajaan ini. Tetapi kemudian berpindah ke Lembah Bujang. Mengapakah Kedah Tua maju sebagai pelabuhan entry port? Gurung Jera ialah menjadi petunjuk atau panduan kepada pedagang luar untuk singgah di pelabuhan Lembah Bujang ataupun di Sungai Mas. Kedudukan Kedah Tua yang strategik di laluan Selat Melaka telah membantu Kedah Tua berkembang menjadi pelabuhan entry port, iaitu pusat pertukaran barang. Pedagang-pedagang dari India, China dan Asia Barat singgah di pelabuhan Kedah Tua dengan membawa pelbagai jenis barang dagangan. Pelabuhan Kedah Tua juga menjadi pusat perdagangan pelbagai hasil tempatan seperti bijih timah, emas, beras, lada hitam, damar, rotan, tanduk dan gading. Kedah Tua juga menjadi tempat persinggahan dan tempat membaiki kapal pedagang dari Arab, India, Sri Lanka, Parsi dan Eropah sebelum meneruskan perjalanan ke timur. Kegemilangan kerajaan Kedah Tua sebagai pusat entry port dibuktikan melalui penemuan arkeologi. Contohnya, penemuan wang perak.
Manik dari negara India. Barangan kaca dari Timur Tengah dan tembikar dari China. Kerajaan Kedah Tua juga terkenal sebagai pengeluar padi yang utama kerana tanah pamahnya yang subur. Kerajaan Kedah Tua dipengaruhi oleh agama Buddha dan seterusnya diikuti oleh agama Hindu. Pengaruh Hindu-Buddha dibuktikan melalui tinggalan candi yang dijumpai di tapak arkeologi Lembah Bujang. Candi ialah bangunan tempat penyembahan menurut agama Hindu-Buddha. Seni ukir yang terdapat pada candi di Lembah Bujang membuktikan kuatnya pengaruh Hindu-Buddha dalam kerajaan Kedah Tua. Kegemilangan kerajaan Kedah Tua mulai merosot selepas menjadi tanah jajahan kerajaan Sriwijaya di Sumatera. Sejarah membuktikan kedudukan yang strategik telah membawa kepada kemunculan kerajaan-kerajaan maritim, terutama di negara kita seperti Chih Tu dan Kedah Tua. Kedudukan negara kita yang strategik iaitu di laluan perdagangan mengekalkan peranan kita sebagai pelabuhan antarabangsa. Langkah kerajaan menambah baik pelabuhan yang ada dapat meningkatkan kegiatan perdagangan antarabangsa bagi mengembalikan kegemilangan masa lalu. Kesimpulannya, generasi muda hari ini seharusnya menghayati kesinambungan sejarah kegemilangan negara walaupun kita hidup pada zaman yang serba moden.